Oke, sobat kecil. Jangan lupa subscribe ya. Woi, kampang, pacar aku tenek motor. Kau nak pacar, nak kupak ke? Lah, kamu itu mana motor cak malam bunga-bunga ngetrek apa di cakap adeng, meh? Ai! Gak salah apa kau tuh di pocong motor ku jingkok sambil main api. Pai CS, kau nak main api dari rumah, meh. Nak stop dulu, jangan sambil jalan, cak. Pentingnya apa? Mi, ada orang tubuh dana di simpang jalan Klentet. Mak, mi naik motor King. Nombor budak makin motor, mi tinggal pisomi. Woi, bengak, ngapain kau stop tengah jalan? Nak jadi mati pokok ni. Slow memang, dah sengkes. Nih, ngapain nak sedang kau? Tolong dah, sakwa yang penyian. Min, info berpis. Aduh, bepala nak disimpan talang pentit. Anak muda sama sopir angkot.